Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari sekalian, malam Jumaat. Saya mengharapkan semua bersedia dengan sedikit nota khas untuk kita berikan kepada mereka yang rajin makan luar ataupun makan di kedai-kedai ataupun tak suka masak sendiri. Sebab ini ada kaitan dengan pemakanan sebenarnya dan juga mungkin minuman. Apapun yang masuk dalam mulut kita, kita kena berhati-hati. Baik, dalam dewan ini ataupun dalam majlis ruang ilmu ini, siapa yang pernah kena food poisoning sampai masuk hospital? Dinamakan manusia, memang kita dari kecil boleh kena sehingga dewasa, sehinggalah kita tua. Betul? Baik, apakah yang dimasukkan dengan food poisoning ataupun orang putih kata foodborne illnesses, penyakit yang disebabkan oleh makanan? Okey, sebenarnya dia disebabkan oleh bukan makanan yang kita makan tu sahaja yang menjadi masalah sebenarnya, tetapi sebenarnya apa yang masuk dalam makanan tu, apa yang melekat di makanan itu ataupun apa yang membiak di dalam makanan tersebut. Jadi anda boleh bayangkan makanan tu kalau dimasak ke tak masak pun bergantung kalau tempat ataupun pinggannya ataupun pisaunya atau tangan yang memegang atau menyiapkannya daripada awal ataupun dah masak, dah clean everything, tapi bila nak sampai kepada mulut kita pun ada orang yang memegang ataupun terpegang dengan bakteria, virus atau parasit. Jadi tiga benda ni yang kita sebut tadi, bakteria terutama sekali, virus dan juga parasit. Yang penting bakteria dan virus lah. Number satu, you kena faham bahawanya setiap bakteria atau virus yang kena pada makanan yang kita masukkan ke dalam mulut kita itu, yang kita makan tu, ada dia punya dipanggil incubation period. Faham? Maksudnya macam COVID juga, bila dah kena dia mungkin ambil antara 3 hingga 5 hari. Betul? Hari kelima ke enam baru nampak. Jadi dalam food poisoning pun macam tu, cuma dia lebih cepat, antara 6 jam hingga 72 jam. Boleh sampai 2-3 hari pun dia boleh lagi tak nampak atau tak keluar, tapi hari yang ketiga baru keluar. Boleh, tapi jarang-jarang. Yang ramainya yang kena kita ialah antara hari pertama hingga hari kedua. Betul-betul, hari pertama terutama sekali lepas you makan semalam, pagi ni kadang-kadang pukul 4 pagi dia dah bangunkan you. Itu typical. Ataupun you dah bangun pagi tu, you rasa macam mual je, you rasa macam loya je, betul tak? You rasa tak sedap badan lah, rasa macam nak buang yang besar, tak buang yang besar, nak pergi, tak pergi. Tapi kalau dia dah sampai waktunya, dia tak boleh tunggu satu minit pun. Sebab apa? Antara gejala yang selalunya timbul bila orang nak kena, antara bezanya food poisoning, keracunan makanan, berbanding dengan stomach flu. Pernah dengar stomach flu tak? Orang kata, alah, stomach flu je, musim sekarang, ramai orang, budak-budak sekolah sekarang, balik je, cirit dan sebagainya. Tapi sebenarnya, kalau stomach flu, dia slow sikit. Dia lambat, you rasa nak datang, tak datang, lepas tu baru datang, lepas tu dia slow. Dia tak urgent, dia tak emergency sangat. Tetapi kalau kena food poisoning, keracunan makanan yang kebiasaannya dia adalah rapid, very fast, dia intensitinya, kekuatannya kuat, dia tak boleh tunggu dan dia mesti kena pergi-pergi juga ke toilet tu, dan tempat toilet tu lah jadi kawan you. Lebih kurang 3 hingga 5 kali sepagi itu biasa, lagi 3 hingga 5 kali sepetang barulah kot nak lega sikit. Kadang-kadang lagi mana tak muntah, dia tak clear, you tak rasa badan you tu sihat. Selagi mana tak buang semua yang ada keracunan makanan yang tak digested, kadang-kadang tak boleh dihadam sebagainya, tu akan keluar. Kadang-kadang dihadam pun keluar balik, dah jadi hancur pun ada, yang masih lagi bulat-bulat makanan pun ada lagi, yang bertukar jadi hijau pun ada sebab campur pula dengan bile duct punya tu, bile yang hijau tu. Ataupun nanti kalau yang teruk sangat sampai berdarah pun ada, itu saya akan pastikan you ingat sampai bila-bila, lain kali kalau terkena you tahu apa nak buat. Okey, nombor satu, saya dah kata tadi, kalau you ada stomach pain, sakit di bahagian perut, lepas tu campur dengan diarrhea yang tergesa-gesa sangat-sangat tak boleh tahan, dan vomiting,
Kadang-kadang dia cuma lawyer, tak boleh muntah, tak boleh muntah. Lama-lama, you nak tekan, nak bagi keluar muntah, tak keluar juga. Tapi bila dia nak keluar, dia akan keluar tanpa kontrol. Lepas tu, kalau you ada low fever, tu masih lagi okay. Low. Maksudnya, demam, rasa panas-panas, suhu badan naik, tak apa. Tapi kalau fever yang tinggi, itu dah diiktiraf sebagai you kena bawa diri you ke hospital. Sama juga kalau you lebih daripada 6 jam, tak apa juga, 8 jam, tapi paling maksimum 12 jam. Kalau masih lagi lepas 12 jam, you masih lagi ada ciri-ciri yang saya kata ni, diarrhea, apa, cirit-birit, muntah, stomach cramp, stomach yang sakit bahagian perut, lepas tu lawyer tak berhenti-henti macam nak pitam, saya rasa bawa terus ke hospital. Tak payah tunggu 12 jam pun. Tapi saya kata apa tadi, selalunya satu hari suntuk tu kalau you terpaksa berkawan dengan toilet, itu biasa, masih lagi diiktiraf sebagai food poisoning yang boleh bertahan kat rumah. Yang penting ialah menggantikan balik dengan air. Itu pun saya nak cerita nanti apa you kena buat. Air minum . Selepas pada 12 jam, kalau saya kata apa lagi sekali masih ada gejala dan komplain tadi ni yang saya cerita ni, tolong jangan duduk kat rumah. Pasal apa? Kalau dah malam sangat, satu. Nombor dua, tak ada doktor berdekatan mungkin. Kalau hospital jauh macam mana pula? Sebab apa? Kalau you tak masuk IV drip, tak masuk gantian air, maka nanti bermasalah besar nanti. You kena apa orang panggil? Kena betul-betul perhatikan sehingga nanti jangan sampai orang kata membawa maut. Kenapa boleh bawa maut? Saya cerita sekarang. E. coli, nama yang bakteria-bakteria yang famous ni, ataupun satu lagi namanya seperti Salmonella, pernah dengar? Selalunya you dapati E. coli, Salmonella, satu lagi namanya Listeria, yang ni serius, okay. Clostridium ataupun Toxoplasma, semua ni you kena jaga baik-baik. Ada satu lagi nama Staphylococcus, okay. Semua nama-nama ni tak payah ingat, tetapi yang selalunya anda dapat jumpa di mana? Di dalam makanan-makanan seperti daging-daging yang sama ada tak cukup dimasak, ataupun tangan yang memegang, yang handle, food handler, chef ke, ataupun tukang masak ke, ataupun you sendiri tidak mencuci tangan dengan baik, di tangan itulah datangnya segala bakteria seperti Salmonella dan E. coli ini. You pernah dengar kan, kadang-kadang satu sekolah atau satu kantin tu habis anak-anak sekolah yang kena cirit-birit dan muntah-muntah semua kan. Bahaya tu, jaga baik. Chicken, telur, kadang-kadang orang moden-moden ni suka makan sushi yang tak dimasak, yang mentah. Meat pun kalau order yang rare, tahu rare tak? Style lah, kita moden kan, cik, kita tak mau yang well done, kita tak mau yang just nice ke dah masak elok, kita nak yang rare. Rare tu maksudnya yang setengah masak aja. Kadang-kadang darah nampak lagi, tak apa, kalau tak kena food poisoning tak apa. Jangan kata daging, buah-buahan, sayur-sayuran, you nak tahu temikai tu, kalau pisau yang you potong tu dah ada bakteria atau ni lah, virus-virus yang berkenaan ni, kalau you potong daripada luar pun, bila you potong aja buah tu ke dalam, nak potong dua ke, daripada pisau tu dah boleh kena. Faham-faham? Sebab tu tempat you potong daging atau ni bahan-bahan yang orang panggil apa, ikan ke apa-apa yang berdaging lah, bila dah you potong semua tu, jangan campur dengan sayur pula nanti. Okay, tempat tu jangan ambil sayur pula, letak atas tu, nanti potong pula sayur atas tu. Sebab apa? Kalau daging tu dah ada bakteria dan virus, dia boleh transfer masuk ke mana? Masuk ke sayur atau buah-buahan tu. Faham-faham? Benda ni memang you ambil mungkin enteng lah, sebab apa you tak nampak. Sebab semua ni mikroskopik, kecil. Tetapi kalau dia dah masuk dalam perut, kalau you tengok cara dia berusaha untuk mengawal, mencari power dia, dia pergi ke sel-sel lining bahagian permukaan perut kita ataupun usus kita. Lepas tu dia trick. Bakteria dengan virus ni pandai trick dia. Dia pergi celah, dia sembang-sembang ke, dia masuk terus maksudnya ke sel-sel tu, dan dia akan multiply. Terutama sekali virus lah. Virus kan dia sebenarnya tidak boleh hidup sebenarnya. Tapi kalau ada
host dia ada tuan rumahnya, dia senang. Dia multiply bermilion-milion, lepas tu dia pecah bahagian sel yang dia dah menaklukinya tu, maka akan keluarlah macam-macam nanti, dan maka plasma pun akan meningkat, air pun tak boleh kita absorb, bukan kata tak boleh absorb saja, makanan pun tak boleh absorb. Tu yang jadi tak boleh, orang kata apa, tak boleh dicernakan kan, tak boleh adam tu kan. Maka keluar lagi air-air lain yang fluid yang body kita sendiri nak lawan, nak cuba nyahkan tu. Sebab tu bila you cirit, dia keluarnya macam air pancur. Faham tak faham? Sebab banyak sangat air daripada badan kita tak boleh absorb, satu. Dan nombor dua, kita keluarkan lagi banyak cecair supaya kita nak cuba nyahkan. Sebab tu lepas 5 kali, 6 kali, barulah rasa lega sikit. Betul tak betul? Dan muntah pun kalau lepas sampai nak orang panggil apa, dah lali lah, dah badan tu rasa long lay, rasa letih, lesu, betul? Sebab cara kita nak tendang balik makanan tu, dia perlukan semua otot-otot sampai nak keluar tu. Jadi dia letih lah. Dalam makanan masa tu pun kita tak boleh ambil kan, makanan yang berat-berat memang tak boleh langsung. Air pun kadang-kadang kita lalu, kadang-kadang kita tak lalu nak minum pun. Maka wajib you faham apabila berlakunya semua ni, yang satu you tak boleh lupa ialah cecair. You kena gantikan air. Apa lain tak usah kira. Tak makan 2-3 hari pun tak apa. Tapi air adalah wajib. Nanti saya cerita lagi, okay? Air apa dan sebagainya. So berhati-hati dengan salad, terutama sekali ada kadang-kadang bakteria ataupun baja-baja yang masih lagi lekat di bahagian-bahagian sayur yang tak dicuci dengan bersih. Maklum sajalah kan, dia datang daripada tanah, dan tak salah kalau peladang-peladang pun menggunakan baja-baja yang baik-baik punya, faham-fahamlah, okay? Kadang-kadang dia menggunakan najis, you know, daripada binatang dan sebagainya. You berhati-hati, sebab apa? Lepas tu nanti sos yang kita pakai tu kadang-kadang lama dah terbuka botolnya kan, dan sos-sos tu pun ada pengawet, tak apa, tapi kadang-kadang dia pun tak tahan, dia juga jadi sebagai bekas untuk virus dan bakteria ni merebak atau beranak pinak. Salad dressing, krim-krim yang you suka tu, ataupun cheese, benda-benda yang apa orang panggil jam, butter, semua ni jaga baik-baik, dia boleh menjadi tempat untuk mereka membiak. Termasuklah kalau cold meat pun, you ingatkan nampak elok je dalam peti ais tu kan, berhati-hati yang dia orang panggil cold meat ataupun sausage, semua tu jaga adalah bahagian. Termasuk nasi kita pun, jangan kata benda-benda yang luar daripada kesukaan kita, kita suka nasi pun. Nasi kalau lebih pada 2-3 jam, kalau dah sejuk, lepas tu letak kat luar je, dia terbuka ke udara, dia juga boleh apa orang panggil, menjadi tempat untuk bakteria dan virus. Tunggu je nanti. Jadi kita makan, jaga baik-baik. Sebab tu kalau boleh lebih pada 2-3 jam, kalau nak simpan, simpan dalam peti ais. Faham-faham? Jangan biar dia terbuka kat dalam dapur tu. Faham? Alright, lepas tu nak masak, nak makan balik, you panaskan balik. Nasi sejuk kan bagus. Untuk orang diabetik pun tak apa, saya kata nasi sejuk kalau nak makan adalah antara terbaik, dengan syarat you simpan daripada awal tempat yang tidak terdedah kepada masalah-masalah tu. Baik, sekarang tiba masanya kalau you bertahan, selalunya dalam masa 7 hingga 8 jam dia akan bertenang, tenteram. Sampai 12 jam selalunya dia orang panggil self-limiting. Faham perkataan self-limiting tak? Dia boleh tenteram ataupun boleh kurang-kurang-kurang, dan you rasa macam you boleh, orang panggil boleh bernafas balik lah, boleh rasa lega sikit. Tetapi kalau terlebih sedikit daripada 12 jam tapi you nampak dia lebih jauh jaraknya, you buang air besar, itu berarti dia dah mula berkurangan dan selalunya tidak bermasalah. Okey, saya galakkan you sediakan di rumah, walaupun belum kena food poisoning, boleh tak you sediakan 2-3. Sama satu dinamakan oral rehydration fluid. You pergi belilah, ada jual kan dalam serbuk, dalam bentuk dalamnya ada apa, ada garam dan gula tu. Sebenarnya you boleh buat sendiri pun, satu sudu garam, tiga sudu gula,
Orang suruh letak sampai 6. Saya rasa 6 terlalu banyak gula. Dan kalau tinggi sangat gula pun dia tidak bagus untuk masalah food poisoning. Saya ulang, satu sudu, kalau orang buku mana pun suruh letak sampai 5-6 sudu pula kali gandanya dengan garam, saya tak setuju. Gula sepatutnya paling tinggi 2 hingga 3 sudu cukup. Ini tujuannya untuk memberi sedikit tenaga yang cepat. At the same time, garam untuk menggantikan you punya electrolyte yang dah hilang. Nombor satu, dia panggil ORS. Faham? Ada jual kan? You beli, belilah dalam 3-4 bungkus spare kat rumah atau you travelling. Okay, sebab apa? You kena ganti. Nombor dua, you kena siapkan charcoal. Ada tulis activated charcoal. Pernah dengar? Yang tablet warna hitam tu. You telanlah 2 biji masa you tengah, orang kata apa, serius tu, boleh telan. Tapi masa dia tengah muntah, masa dia tengah cirit, tak payahlah. Bagi tenteram sikit, you ambil. Pasal apa? Kalau you ambil tablet tu, lepas tu you muntah balik, tak ada makna lah kan. You tengok masa yang ada break lebih kurang 1-2 jam, dia tak muntah, atau 3 jam you tak cirit, masa tu you ambil charcoal. Kenapa? Charcoal ni dia menghisap semua bahan-bahan yang toksik, bahan-bahan yang beracun, dia macam magnet. Bagus sangat activated charcoal, dan dia tidak merosakkan you punya stomach ataupun you punya usus. Cantik ya, yeah? you amalkan. Boleh? Satu. So tadi apa saya kata, oral rehydration punya powder kena siapkan, kalau tidak buat sendiri. Nombor tiga, siapkan sedikit probiotik dan prebiotik. Contohnya macam kita buat tu Fiber Up. Kalau you nak beli sendiri kat farmasi pun ada probiotik. Tapi yang tu kemudian-kemudian nantilah, lepas you dah betul-betul dah settle down. Okay, sebab nak ganti balik kehilangan banyak you punya good bacteria. Habis dia macam banjir tau kawasan tu. Dia macam clear everything up. So, yang penting ialah you boleh buat juga ada beberapa cara lain. Dengar eh. Nombor satu, warm water, air suam campur dengan sedikit lebih kurang 2 tablespoon apple cider vinegar. Saya ulang, apple cider vinegar, you minum tu. Bila you dah lega sedikit, you terus minum warm water dengan apple cider vinegar. Agak-agak lah satu gelas, lebih kurang 2 sudu. 2 sudu makan ataupun 2 sudu teh lah kalau you rasa dia masam sangat. Asalkan you ambil sedikit apple cider vinegar, 2 sudu teh pun boleh. Kalau you biasa dengan apple cider vinegar, 2 tablespoon sudu makan. Baik, itu satu. Satu lagi, kalau you nampak kat rumah you ada lemon juice, you perah setengah lemon juice, satu gelas air yang lebih kurang 300 ml. Lepas tu you campur sedikit orang panggil garam dan sedikit gula yang tidak terasa. Saya ulang, bila you minum, you tak rasa gula, tak rasa garam, tetapi you dah tahu, you dah letak sedikit garam dan sedikit gula. Boleh ingat ni, saya cerita ni. Okay, right. Lepas tu ada satu lagi cara, ialah you buat dengan sedikit honey. Kalau saya kata sedikit tu lebih kurang 2 sudu teh. Okay. 2 sudu teh campur dengan sedikit ginger. Ginger you potong halus-halus. Halia. Lebih kurang 1 sudu teh juga halianya. Lepas tu you campur dengan air panas. Bagi dia suam, baru you minum. Okay. So ginger water ataupun satu lagi yang saya punya favourite. Saya sendiri orang kampung, tak lepas daripada teh or cow. Pernah dengar orang minum teh O tak? Teh pekat, teh yang pahit, lagi pahit lagi bagus. Yeah? Terutama sekali yang lebih cirit daripada muntah, bukanlah apa, dia akan memperlahankan dan mengurangkan masalah cirit-birit. Bagus ni, teh O ni. Coconut water, air kelapa. Air kelapa memang the best. Okay. Barang ni ingat, apa yang saya kata ni, dia tidak membunuh bakteria atau virus tu. Dia menggantikan apa yang dah hilang dan juga dia membolehkan you bertahan sebab body kita sendiri. Apabila bahan-bahan dinyahkan secara fitrah, Tuhan bagi reflect action untuk muntah dan untuk cirit-birit, itu Tuhan yang punya kerja. Dia yang bagi signal kepada nerve system kita supaya
tendang balik diorang ni yang nakal ni, yang bakteria yang mula nak membiak ni. Baguslah. Tapi sementara dia nak memulihkan diri kita, maka kita kena ganti. So coconut water, ginger tadi saya kata, tea dengan honey, pisang kalau nak makan boleh. Yeah, pisang antara yang terbaik makanan awalan. Yang lembut-lembut lah supaya you boleh dapat balik potasium dia. Dalam pisang kan ada bagusnya potasium ni untuk menjaga you punya fungsi badan you. Potasium kalau hilang banyak melalui cirit dan muntah tu bahaya juga. Dan kenapa boleh bawa sampai maut semua tu? Inilah dia. Antaranya ialah you punya good mineral akan hilang dan terlalu banyak hilang sehingga kan fungsi jantung pun terganggu. Tetapi yang paling kita takut apabila air terlalu banyak keluar dan you tak sempat rehidrasi, tak sempat nak cari air, tak ada teh, air kosong pun, katakan you tinggal kat rumah seorang-seorang ataupun you tengah travelling, siapa tak jaga you, nak cari botol air pun tak ada. Ini kalau salah-salah bulan, you pernah dengar orang sampai meninggal sebab apa? Sebab buah pinggangnya dah shock. Maksudnya dah tak berfungsi dengan baik sebab air tak ada langsung. Jadi bila air tak ada, orang panggil apa? Buah pinggang pun shut down. You know what happen when the buah pinggang shut down lah kan? The whole body dapat orang panggil shock. Okay? So padahal asal-usulnya disebabkan apa? You punya electrolyte dah mula tak orang kata apa, tak selaras dengan kehendak badan, tak cukup lama sangat, tak cukup, dia jam. Sebab tu you boleh juga main dengan turmeric, air apa dipanggil, air kunyit, boleh campurlah sikit dengan honey kalau nak. Lepas tu kalau nak makan juga lagi lain pada banana, you ambil potato, suruh siapa-siapa kalau ada orang rumah buat, bagi mash dia, bagi lembut, ya, rebus dia elok sampai lembut, makan sedikit demi sedikit. Potato is very good sebab dalam potato pun ada banyak bahan-bahan mineral dan vitamin yang bagus. Garlic lagi satu, boleh. Okay, ingat siapa yang nak makan garlic, always pecahkan dulu, tunggu 10 minit baru makan bawang putih tu. Jangan makan terus, gigit, telan. Dia tak ada efek. Baik. Siapa yang ada cumin, cumin you pernah dengar kan? Jintan manis, jintan putih semua tu boleh. Dia campurkan dengan halba pun boleh buat teh. Okay. Satu lagi cara kampung selain daripada saya ingat teh yang saya selalu makan, selalu saya minum dengan saya, mesti ada activated charcoal, teh or, satu lagi saya suruh buat air beras. Tahu air beras? Air yang kita tanak nasi tu, sebelum kita keringkan dia, air yang kat atas tu suruh masukkan dalam satu cawan bagi you minum. Air ni memang first class. Kalau tak ada juga air beras, you buat air Bali lah, yang tanpa gula, boleh. Kan selalu kita ajar you air Bali, boleh. Lepas tu kalau dah boleh makan sikit, kebesokannya mulakan dengan makanan sup, bubur ataupun oats, ya, yeah? Oats. Jangan pakai susu. Okey, susu semua tak main lah masa-masa ni kan. Satu lagi buah yang digalakkan ialah jaga baik, walaupun yang ni you rasa macam pelik, tapi digalakkan ambil nenas. Nenas yang dengan sabutnya sekali, you gigit nenas tu, okey. Lepas tu tadi kalau tak mau ambil potato biasa, ambil sweet potato. Apa tu? Sweet potato, ubi keledek. Faham? Okey. Sikit lagi kalau nak baking soda. Buat air baking soda, nak ganti orang panggil apa, supaya dia alkaline body you. Boleh. Orange bagus. Honey saya dah kata tadi. Satu lagi you kena ingat nama oregano oil. Oregano oil ni Mak Saleh yang suka main dengan dia. Okey, dicampur 2-3 titik, boleh diminum ataupun kadang-kadang mereka sapu di bahagian perut pun boleh. Oregano oil. Tetapi satu lagi teh selain daripada teh kosong, teh peppermint, satu lagi teh yang famous ialah teh chamomile. Tiga jenis teh ni, satu teh biasa tapi satu lagi teh yang ada peppermint, satu lagi teh yang ada chamomile. Baik, cinnamon, kayu manis boleh. Dan kita tutup cerita dengan kalau you bekerja di restoran, tolong ambil cuti, jangan bekerja.
Faham tak faham kenapa? Okay. Bagi tahu kat bos, saya tak boleh kerja, jangan melawak. Sebab apa? Kalau tidak, sebab you seorang nanti, beratus orang nanti akan masuk hospital pula. Okay. Ada jenis-jenis bakteria yang cukup orang panggil kasar dan dia tak kenal siapa. Budak-budak pun kalau kena memang orang kata apa, memang melembik lah budak tu. Okay. So you kena banyak berehat, ambil cuti, jangan kerja. Okay. Dan pastikan kalau saya lupa cerita apa-apa pun, jangan lupa kepada air dan garam. Saya ulang, air dan garam banyak-banyak, air, garam, air kelapa, garam, lepas tu campur honey sikit, minum sampai dah lega, dah baik, start balik dengan bubur, dengan sup, jangan makan benda-benda berat. Hari kedua, ketiga, you dah okay, insyaAllah. Dan amat saya sentiasa suka mendoakan supaya anda tu sihat walafiat. Janganlah biarkan anak-anak anda makan kat luar selalu kalau tak tahu tempat tu bersih atau tidak. Sebab yang penting tangan tu harus dicuci elok-elok bagi mereka yang menjaga, menyiapkan makanan atau menghidangkan makanan pun hati-hati. Boleh? Sebab benda ni berjangkit tau. Okay, dia boleh berjangkit. Sebab tu kena jaga betul-betul. So, begitulah untuk malam ni, saudara-saudara sekalian. Terima kasih kerana sudi bersama dengan saya. Kita bertemu lagi pada waktu yang terdekat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga dunia anda bahagia dan akhiratlah tempat kita tuju sebenarnya. Betul? Dan kalau begitu, hendaklah kita apa? Let go and feel good all the time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dr. Nurdin Darus. Dulu pernah bekerja di Majlis Sukan Negara, Jabatan Sekretari di Universiti Hospital. Dan lepas tu saya buat corporate program. Tapi Tuhan bagi rezeki kat saya untuk kena kanser pada 2001. Bukanlah seronok tetapi pengalaman. Kali kedua saya kena relapse pada 2012. Di pengalaman tu saya nak share dengan anda. Kalau anda bermasalah berpenyakit ataupun sama ada dari segi fizikal ke mental, tak jadi hal. Asalkan you nak merubah hidup you. Dan bagi mereka yang belum sakit pun paling mustahak untuk mempertahankan, menghindar daripada kena sakit. Tapi insyaAllah dalam program yang dinamakan D&D Well for Life 90 Day Challenge, maksudnya 90 hari punya cabaran ni untuk meningkatkan kesejahteraan dan kesihatan hidup anda. Mau tak? Okey, apa yang dia akan dapat dalam program tu, nanti kita akan ajar teknik-teknik macam mana nak menyelesaikan masalah penyakit dulu secara alami. Kita fokus kepada penyakit yang serius dulu. Cancer lah, diabetes, high blood pressure, you know, kolesterol, jantung, untuk autoimmune terutama sekali, arthritis, gout, masalah hormon dan sebagainya. Yang penting ialah kalau anda bermasalah emosi pun boleh kita tolong bantu. Yang penting sekali ialah teknik tu. Kita kena bagi kat you dalam masa 90 hari ni, seminggu demi seminggu, saya semacam coach you. Iaitu teknik macam 7 day living, teknik 7 prinsip macam mana orang boleh sihat walafiat sepanjang hayat. Kita kena belajar orang Okinawa daripada Jepun apa yang dimaksudkan dengan ikigai. Saya akan ajar juga macam mana nak cari hala tujuan hidup. Ramai orang stres sangat sekarang ni, dan kita sediakan doktor-doktor juga untuk bersama bantu you supaya kita semua boleh sama membantu menjadi sihat walafiat, merubah daripada sekarang kepada benda-benda ataupun ilmu yang baru untuk menyihatkan body secara mental dan fizikal. Okey,